Hai kawan, hari ini saya akan ajak kawan untuk membuat activator dan saya. Jadi ini betul saya selain yang saya buat semua betul ini jadi. Okey. Bahan-bahannya adalah bahan untuk activator. Pertama kita gunakan buat again, again batu dan juga kita sebut pertama dalam gula, sudu, pengacau dan bekas. Okey. Pertama kita ambil gam, kita letak dalam bekas ni. Okey. Habiskan jangan basi, habiskan. Dah, kalau tak ada dah. Kita jangan kacau. Kalau kawan nak kacau boleh lah. Kalau tak nak kacau sedikit, saya nak sedikit tu juga kacau. Okay dah, kita akan ni saya activate. Sekejapkan saya habiskan sebab saya buat sikit ni. Dah, so kita kacau. Kacau. Tok dia dah jadi slide. Tapi kalau kawan juga boleh guna dynamo atau pemborak kalau kawan tak ada. Kalau kawan ada, saya guna activator ni sebab saya tak ada dynamo pemborak. Dah saya guna activator.
Dah kita kacau sampai dia serak-serak balik air dengan buih tu. Kacau sampai air dia tak ada. Okay, dah. Banyak. Ada lagi sikit-sikit tak apa. Dah. Dah. Selesai. Okay, rasa tak satu tempat. Tak satu tempat lah. Sekejap. Tak satu tempat. Okay, kita letak atas lantai. Biarlah minyak kan. So, kita lebarkan. Buka macam ni. Kita pulak macam tu. Kita buat macam ni balik. Dah kita jemur selama 5 minit. Okay. Okay, 5 minit dah berlalu. Okay. Dah. Kita pulak kalau dia anda rasa ada lagi. So, dia dah jadi lah slime. Slime yang paling mudah di Malaysia untuk buat. Okay. Tak ni. Dah jadi slime. Kalau kawan-kawan tak nak sikit, kawan-kawan letak baby oil ataupun minyak rambut yang lain-lain Saya nak sikit. Okay. Okay. Terima kasih sebab tonton my channel how to make a slime ataupun cara-cara untuk membuat slime dengan mudah. Terima kasih sebab tengok channel saya dan tutorial slime saya. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye.